A. Agir. B. Berf. C. Cevrik. Ç. Caf. D. Dest. E. Evr. E. Ezing. F. Ferhang. G. Gore. H. Esp. I. İncaz. İ. İsot. J. Jijo. K. Ker. L. Lepik. M. Moz. N. Nan. O. Ördek. P. Pirtuk. G. Kuşhane. R. Rovi. S. Sef. Ş. Şir. T. Diri. Ü. Ürs. U. Ud. V. Vizik. V. Veris. H. Hani. Y. Yek. Z. Zer. Xweda. Xwestin. Xwedan. Berxwedan. Dilxweş. Xwarin. Vexwarin. Xwendin. Xwin.